Seterusnya saya jemput Puan Wong Suki Keluang. Terima kasih Tan Sri Tuan Yang Dipertua. Soalan saya nombor tujuh. Sila Menteri. terima kasih Tan Sri Yang Dipertua. Terima kasih Keluang yang bertanyakan berkenaan dengan jumlah tahanan rakyat Malaysia di luar negara yang menyalahi undang-undang di negara-negara di luar yang bersangkut paut dengan penipuan dalam talian. Ramai yang kena tahan dan sebetulnya rakyat Malaysia yang khusus di atas kesalahan dalam talian. Setakat 8 November baru-baru ini, 3 hari lepas ataupun 2 hari lepas, 2025, 837 orang rakyat Malaysia yang ditahan khusus atas kesalahan penipuan dalam talian sahaja. Ya. Itu satu satu segmen kes saja. Banyak lagi kesalahan. Beribu-ribu rakyat Malaysia yang tahan di luar negara. Ini juga menjadi masalah kepada kita. Kita nak membina, nak melonjakkan imej negara. Tapi banyak rakyat kita yang ditahan di luar negara, di atas kesalahan-kesalahan yang boleh mencemar nama negara kita. Pecahan kaum dan sepetua seperti yang diminta oleh Keluang sebanyak 765 orang kaum Cina 34 orang kaum Melayu 33 orang kaum India dan 5 orang kaum-kaum etnik yang lain rakyat Malaysia yang paling ramai ditahan Tuan Sri Pertua ialah di negara Cina di Republik Rakyat Cina seramai 545 orang ditahan 505 orang lelaki 40 perempuan. Kedua, rakyat Malaysia yang ramai ditahan atas kesalahan penipuan dalam talian ialah negara Singapura, jiran kita. 162 orang lelaki eh 162 orang jumlahnya, 148 orang lelaki, 14 orang perempuan. Yang lain tu di Jepun 34, Korea 22, India 20. Indonesia 11 Thailand 10 yang lain tu sikit-sikitlah tak uh, kita menasihatkan supaya rakyat Malaysia bila-bila uh, mereka berada di luar negara supaya ber, bila mereka mengembara ke luar negara sentiasa berwaspada dan memahamilah undang-undang di negara yang mereka lawati. Dan kita seboleh mungkin mahu supaya rakyat Malaysia menjadi rakyat ataupun pelancong yang cemerlang. Terima kasih. Baik, saya nyewak keluar. Terima kasih, maklumat yang sangat-sangat terperinci dari Menteri Luar Negara. Jadi saya ada dua soalan uh, utamanya. Uh, adakah kerajaan merancang untuk bekerjasama dengan uh, syarikat penerbangan supaya sebelum kesemua pakar mangsa. Uh, Melangkah ke, ke luar negara Mereka dapat nasihat terakhir Khususnya anak muda yang memang Tak ada pengalaman dalam kehidupan mereka Tak tahu mereka sebenarnya jadi Apakah jadi mangsa Kes penipuan Atau akan terlibat dalam Kes sindiket skema Jadi mereka diberi nasihat terakhir di, lapang, di lapangan debang Secara terakhirlah Sebelum mereka ambil flight keluar Jadi ini adalah penting Untuk elakkan mereka terlibat dalam kes-kes jenayah tersebut. Dan kedua, bagaimana pejabat perwakilan Malaysia di luar negara dapat membantu dan dari segi sokongan guaman dan juga hak asasi orang kena tahan Malaysia di luar negara. Adakah kerajaan sediakan bajet supaya warga Malaysia, ya mereka terlibat dalam kes-kes jenayah tapi bagaimana kita dapat membantu mereka supaya hak asasi mereka terjamin dan uh, maaf soalan terakhir yang saya ingin tanya dalam maklumat tersebut adakah uh, nombor iaitu jumlah di negara China itu terlibat atau merangkumi uh, statistik dari Taiwan juga kerana setahu saya ada juga beratus-ratusan warga Malaysia ditahan di Taiwan. Jadi saya mohon uh, maklumat terperinci sekiranya ada. Sekian, terima kasih. Baik. Sudah <coughs> Menteri. Dan saya yang cadangan oleh keluang tersebut untuk memberi nasihat kepada setiap bakal-bakal pelancong <coughs> ataupun rakyat Malaysia yang sebelum menaik ke kapal terbang agar mereka uh, berhati-hati dan mengelakkan daripada menjadi sebagai orang yang digunakan untuk uh, sebagai drugs mule ataupun apa-apa. Itu satu cadangan yang baik uh, tapi bolehlah kita panjangkan kepada uh, menteri Kementerian Pengangkutan agar syarikat penerbangan ataupun lapangan-lapangan terbang membuatkan pengumuman-pengumuman yang di, di uh, recorded pengumuman untuk supaya mengingatkan rakyat Malaysia berhati-hati nombor dua, bantuan kaunselor bantuan kaunselor ini Tuan Seputuwa adalah bantuan yang diberikan oleh pejabat-pejabat perwakilan di luar negara uh, jika pejabat perwakilan kita dihubungi oleh negara di mana rakyat Malaysia itu ditahan uh, kalau dihubungi kita akan pergi berjumpa dengan rakyat Malaysia yang ditahan tersebut dan akan bertanya apakah keperluan mereka sama ada kita mereka nak kita bagi tahu keluarga sama ada mereka nak kita mengadakan khidmat pergohaman atas kemahuan mereka bukan oleh uh, kerajaan uh, sama ada apa saja tetapi kadang-kadang ada rakyat Malaysia yang ditahan tanpa Putua, kita tak tahu kerana ada negara yang mengamalkan dasar menghormati hak asasi individu. Sehinggalah jika yang ditahan itu minta supaya uh, boleh uh, diberitahu kepada kudataan ataupun keluarga mereka. Uh, bahagian konselor akan menguruskan perkara-perkara ini dan untuk pengetahuan keluarga kita tidak ada bantuan untuk kita mengadakan peguam. Peguam ini bantuannya ataupun khidmat peguam ini perlu diadakan oleh keluarga yang ditahan agar uh, yang ditahan dapat uh, diwakili oleh peguam. Ada juga negara dan seperti yang negara itu memberikan khidmat peguam percuma untuk mewakili yang ditahan. Ini berbagai-bagai kerana tidak semua negara. Tetapi apa yang perlu dilakukan oleh setiap negara ialah menghormati konvensyen uh, Vienna 1963 mengenai uh, bantuan konsular kepada mereka-mereka yang memerlukan bantu kuasa. Ada dia punya konvensyen Vienna, perjanjian kita, kita sebagai penandatangani Malaysia menandatangani kita punya Vienna Convention tersebut yang uh, dia adakan pada 1963. Itu tapi ada perkara-perkara yang ada negara yang mengamalkan hak asasi yang sepenuhnya. Ramai rakyat kita yang saya jangkakan tersebut tu yang ditahan yang kita tak dapat kesan kerana yang ditahan tersebut memang tak mahu di uh, sesiapa keluarga mereka tahu yang mereka ni kena tahan ataupun kadang-kadang uh, negara tersebut menghormati hak asasi mereka tidak mahu bagi tahu kita punya kaunselor macam-macam tapi jika diberitahu jika negara ataupun pihak yang menahan di mana jua rakyat Malaysia ditahan bagi tahu pejabat kita kita akan mengadakan khidmat kaunselor dan akan berjumpa dengan mereka yang ditahan dan akan sebaik mungkin untuk memberikan apa jua khidmat yang diperlukan oleh mereka terutamanya menghubungi keluarga ataupun menghubungi peguam-peguam yang mereka perlukan. Terima kasih. Baik, saya jemput Kapar.